sini kan? Ada negara Muslim tak? Tak ada Okey. Alhamdulillah dapat lagi saya jumpa lagi tuan-tuan perempuan kat sini. Yang pernah jumpa lah yang tak pernah mungkin pertama kali. Saya nak kata ahli aktif, saya tak aktif sangat lah tapi saya menyokong suami saya menyokong suami saya dan saya baca apa produk-produk dia bawa balik lah saya baca walaupun tak baca depan dia, saya baca belakang dia sebab saya tak nak menunjukkan sangat, saya sokong dia sebab apa? Kerjaya saya menyebabkan saya tak boleh buat secara aktif. Kalau saya nak buat, saya dah kaya lama dah tapi ianya akan against saya punya code of ethics sebagai pegawai entiti takkan semuanya saya nak suruh kepada pasien saya sebab kalau ikutkan memang setiap pasien saya itu perlukan ambil banyak-banyak produk yang dekat sini yang bagus dan berkualiti terutamanya bila saya handle wound healing, saya handle wound healing untuk pasien Hospital Seremban, lagi banyak benda yang saya rasa saya boleh tolak kat pasien untuk mempercepatkan proses penyembuhan dia ataupun bila saya jumpa pasien kanser dan saya jumpa pula enzim enzim tersebut saya study sebab rupanya hari ini saya ingat saya akan bercakap tentang enzim tapi mungkin saya akan perkenalkan juga pada tuan-tuan dan puan apakah yang dikatakan enzim sebab saya dah cuba enzim dan saya dah study tentang enzim tersebut tapi saya pakai ada wayar jadi tapi apa pun saya nak tuan-tuan perempuan kita bila kita menjual mungkin kita bukan seorang pakar pemakanan atau kita bukan orang pakar perubatan ataupun kita bukan orang yang kata kita hanya seorang yang menjual tapi biar kita menjual dengan knowledge ataupun dengan pengetahuan dan macam Pak Uku cakap tadi bukannya kita target kita nak jual tu nak dapat duit saja Pak Uku jadi itu akan menyebabkan orang akan pandang serong pada kita ni nak duit je dan kita sanggup tolak dengan customer kita dan kita sanggup mencapai produk yang lain jadi jangan macam itulah sebab kita boleh, kalau boleh kita jadi seorang yang menjual dengan penuh etika, dengan penuh jujur dan kita dengan niat satu je kita nak bantu macam Pak Uku cakap, dia dah nampak khasiat dia dah nampak, dia dah rasa dan dia nak berkongsi dia nak berkongsi tanpa mengambil kira dari segi keuntungan tersebut jadi bagi saya bila buat macam tu kita rasa seronok lagi bagus rasa seronok nak meniaga seronok dan insyaAllah akan dapat pertolongan insyaAllah lah untuk perniagaan kita sebab perniagaan ini jalankan dengan secara jujur seperti yang dilakukan oleh mentor kita yang tersohor iaitu Nabi Muhammad dia seorang peniaga yang jujur jadi kenapa kita tak boleh ikut cara dia jadi itu yang saya pun dengar tak cukup minum kopi jadi tak apa jadi tuan-tuan perempuan saya kongsi sikit saya nak tuan-tuan pegang sebab nak kata sejarah kehidupan saya dekat Hospital Seremban ni selama hampir 21 tahun saya di Hospital Seremban saya bergolak dan berguling mengolah dengan pasien pasien saya ramai macam-macam jenis daripada kurus kering, daripada gemuk rempul, daripada macam-macam kanser, daripada macam-macam jenis, kadang-kadang kesian, kadang-kadang menitik air mata, kadang-kadang biar dia nak buat macam mana kehidupan macam itulah kadang cuma saya semakin hari semakin bersyukur saya masih sihat, masih saya boleh naik ke ward bantu pesakit saya dan matlamat saya kalau boleh nak pasien makan, nak pasien minum sebab bila pasien boleh makan, boleh pasien minum, pasien dapat sesuatu yang khasiat, insyaAllah dia boleh teruskan perjuangan hidup dia, perjuangan dia melawan penyakit-penyakit tu nak lawan penyakit tu bukan ubat yang lawan. Ubat tu mungkin dapat kata mengurangkan sakit dia sementara, tapi untuk fighting adalah dalaman daripada makanan, daripada nutrition, daripada diet jadi pesakit tersebut kalau kita dapat bagi dia makan dan bersama dengan zat-zat tersebut, zat-zat itulah yang akan strengthen atau kuatkan immune system dia jadi kalau kita tengok kat sini
apakah yang dikatakan konsep healthy eating yang sebenarnya. Ya. Jadi tuan-tuan perempuan, ya, saya cerita sikit. Konsep healthy eating atau kita panggil dia pemakanan seimbang. Pemakanan seimbang untuk semua orang. Tak kira orang tua, orang muda, budak kecil, orang sakit tak sakit. Yang paling penting balance, ya. Balance, moderate dan variety. Jadi dalam pemakanan seimbang pun ataupun dalam amalan hidup kita seharian, tak ada pula kata tak boleh no. No kita hanya pada produk yang tak disembelih ataupun pada produk-produk pork kan. Itu je no kita sebagai orang Islam. Yang lain-lain tu make sure balance. Mana balance yang sewajarnya, balance sesuai dengan keupayaan tenaga yang kita ambil dengan yang kita guna, ya. Sebab setiap makanan yang Allah turunkan jadikan pada kita, yang bagi kita makan tu ada kegunaan dia. Kegunaannya bukan kerana sok makan dia, oh hari ni kita makan sedap, tahu sedap dia makan, ya. Bukan, ya. Tapi sebenarnya makanan tersebut kita makan untuk kita gunakan, ya. Itu yang Rasulullah pesan bila makan tu, jangan sampai tak nampak mak mertua, ya. Makan, kata kita sediakan dalam perut kita 1/3 sahaja untuk makanan minuman, itu seimbangkan, ya. Kalau Rasulullah Islam, cantiknya Islam kita dah atur, ya. Kecantikan tersebut dah atur dari segi pemakanan lagi. Pemakanan sebelum kita terasa kenyang perut kita stop untuk kita jaga kesihatan kita, ya. Jadi itu yang katakan balance. Kalau kita nak senang cerita macam mana nak balance tersebut, macam mana kita nak tahu berapa banyak tenaga kita pakai, berapa banyak yang kita perlu makan. Senang je, Rasulullah pesan sebelum kita makan tu, kalau makan tengah hari ke makan pagi ke makan malam ke, sebelum kita rasa santap perut kita terasa kenyang, stop. Itu je lah, senang. Dan kalau kita rasa macam kita perempuan, makan 1 pinggan cukup, tak payah tambah-tambah, ya. Jangan ikut suami kita tambah 2 pinggan, kita pun nak laju 2 pinggan juga. Suami kita bumbung penuh, kita pun bumbung lagi bumbung, penuh macam tu, ya. Itu bukan orang perempuan. Kalau lelaki okey sikit lah, tapi bila dah tua cukup-cukup je lah, kan. Ya. Itu balance yang bahasa mudah. Nak senang cerita. Kemudian moderate atau kita panggil sederhana. Sederhana dari segi segala aspek kehidupan kita, dari segi pemakaian baju, pemakanan lagi sederhana. Sangat sederhana. Jangan kita melampau, ya. Contohnya kalau nak minum kopi, okey, boleh pilih. Semua kopi ni bagus. Dia ada gardenia, dia ada segala kad datang daripada segala macam tempat yang bagus-bagus. Dan dia memang, saya tarfikan Organo, memang dia punya kopi very good, ya, very good. Tapi tak ada bermakna dia very good, bermakna kita boleh ambil setiap kali nak minum kopi, setiap kali nak minum kopi, setiap kali nak minum kopi. Ya, jangan kita cakap macam tu. Aku nak minum kopi aku ni 5 kali, 6 kali, 10 kali pun boleh. Sebab dengan niat kita nak orang beli minum banyak-banyak. Jangan. Moderate. Sederhana. 2 kali cukup . Ya, 2 kali cukup lah. Jangan cakap. Sebab kadang-kadang ada setengah orang suka minum, asal minum je kopi. Asal minum je kopi. Pagi kopi, tengah hari kopi, malam kopi, petang kopi. Berapa kali dah? 4 kali kan? Pukul 10 kopi, 5 kali kopi, ya? Tak, jangan. Ya, kita nak berniaga, okey berniaga, tapi kita sederhana. Itu yang saya tekan konsep healthy eating. Jadi tuan-tuan faham. Jadi minum kopi hari-hari kita boleh bagi minum kopi hari-hari, tapi 2 kali cukup lah, ya. 2 kali. Kalau nak kopi, kalau nak green tea pun bagus. Pagi green tea, petang green tea, pagi kopi pun okey. Malam nak hot coklat pun okey. Cukup lah, ya. Aturkan macam itulah, ya. Jadi adanya variety. Variety, ya. Variety maknanya kepelbagaian. Kita tak disuruh minum kopi saja. Teh kita pun ada green tea. Dalam banyak teh green tea very good, ya. Ataupun petang malam nak minum, nak tidur hot coklat pun okey juga. Mana kita variety. Pagi kopi, petang tea, malam green tea. Okey. Dah nampak dah semua cantik kan? Itu kita tekankan pula variety, ya. Faham tak sekarang? Macam mana kita varietykan kehidupan kita. Sebab macam kita makan sayur, ya. Kita makan sayur, kita tak semestinya makan sawi saja. Sebab orang kata sawi bagus, makan sawi je, ya. Tak, kita boleh makan macam-macam jenis sayur. Tuhan jadikan macam-macam banyak, macam-macam jenis sayur dalam orang makan sayur. Macam-macam sayur, ya.
Jadi bila saya tengok dalam enzim, ya, dalam enzim produk yang terbaru, semua jenis khasiat sayur-sayur dan buah-buah ada dalam tu. Dia compact dengan atau kita panggil dia kepadatan zat tersebut ada dikompakkan dalam bentuk enzim. Cuma saya tak faham kenapa panggil enzim. Itu adalah sebab enzim adalah sejenis protein. Bila saya tengok ingredient dia, is not a protein, is a fruit and veggie, ataupun sayur-sayuran is a compact of all the minerals and vitamins. Itu enzim, ya. Cuma mungkin nak gahkan lagi dipanggil enzim. So it's okay lah, tak kira panggil apa, tapi kita tahu dia punya apa konten dia, kandungan dia, ya. So ini dikatakan healthy eating. Faham tak tuan-tuan puan? Faham, ya? So pegang benda ni, seimbang, moderate dan variety, ya. Tak ada istilah yang tak ada. Jadi kalau kita dapat amalkan benda-benda ni, sederhana, macam-macam makan dan seimbangkan dengan diri kita, ya, seimbangkan. Jangan kita makan lebih daripada yang kita perlukan. Dan paling senang untuk seimbang ni, kita tengoklah kalau kita makan tu tak sampai santap perut kita berhentilah. Itu je paling senang sangat. Nak tengok berapa banyak yang perlu aku makan, ya. Itu healthy eating, ya. Kalau saya sentuh ganoderma sikit, betul? Setiap produk ni boleh katakan ada gano, kan? Itu gano core, kan? Jadi tuan-tuan puan kena faham apa yang dikatakan gano tersebut, ya. Apakah yang dimaksudkan dengan ganoderma, dan dia ada banyak jenis cendawan, ya, bukan cendawan tiram, ya. Bukan cendawan tiram yang kita tu, tapi ia adalah sejenis ganoderma yang kita yang commonly known sebagai reishi, ya. Yang ini yang selamanya dah beribu-ribu tahun dulu Maharaja Cina yang banyak pakai untuk perubatan dia. Ya, maknanya zaman China, masa Maharaja Cina dulu-dulu, ya. So dia digunakan untuk traditional Chinese medicine, dan selalunya dia gunakan kalau untuk dia punya askar ke, atau untuk raja maharaja sekali, bila untuk hilangkan fatigue atau kan keletihan dia, ya, atau untuk balancekan kolesterol, ya, dan juga untuk kontrol blood sugar, blood pressure, dan juga untuk stamina, dan juga untuk dia kalau macam ada keradangan ataupun inflammation, ya, inflammation dalaman selalunya, ataupun dan juga untuk support immune system. Itu keperluan ganoderma ataupun keupayaan dan kelebihan dia. Kenapa dia digunakan sepanjang masa oleh traditional Chinese medicine, dan sampai sekarang mereka keluarkan baliklah dan nak guna balik. Dan memang Chinese traditional medicine ni atau herbs ni, kita panggil dia linzi ke reishi ni, memang mahal, ya. Bukannya satu produk yang murah, dia bukan. Kalau pergi tengok dekat Seremban kan ada satu kedai Chinese herbs, kan. Apa nama kedai tu? Masuklah kedai tu, memang produknya tak ada yang murah, mahal. Kalau tahu Cina dapat bagi hamper produk-produk tu, suka macam dia. Sebab dia orang tahu mahalnya produk tersebut, barang-barang herbs dia, sebab dia tanam di tempat yang khas, datang daripada tempat yang khas, dan susah nak tanam, nak jaga dia. Macam juga mempelam harum manis. Mau balik dia perlih macam tu lah. Pergi perlih, sekarang musim harum manis. Tuan pun tanyalah kenapa harum manis ni mahal sampai RM20, RM25, RM28 sekilo. Orang tu cakap susah nak jaga. Nak jaganya susah ke main. Itu menyebabkan mahal. Oh, ya ke? Jadi lepas ni saya kata saya nak tanam buah harum manis. Sekarang ni perlih je, kan? Jadi perlih terkenal dengan perlih harum manis, ya? Jadi itu sebabnya ganoderma ni jadi mahal. Jadi mahal sebab dia susah nak tanam, susah nak jaga, susah nak dapat, ya? Dan khasiat dia memang best. Dulu Maharaja Cina je yang mampu. Ya? Jadi salah satu komponen yang biasa, teman-teman tengok, dia macam dulu memang kalau ada kanser atau immune system, dia selalunya kita gunakan untuk stimulan people yang ada kanser. Jadi ganoderma memang study, dia buat banyak studi yang dah dilakukan di bahagian China, Taiwan, Hong Kong. Dia banyak studi bagaimana ganoderma ni berfungsi dalam untuk proses penyembuhan pada cancer patient, ya. So 2003 dia buat studi dekat 34 orang untuk advanced stage cancer, ya.
So in supplement with 3 times daily for 12 weeks. So Ganoderma punya function, dia dapat improve atau tambahkan T cell pada cancer patient, iaitu sistem imun lah. T cell adalah jenis antibody dalam badan kita yang digunakan untuk berperang dengan cancer cell. Jadi dia T cell yang meningkat untuk sebab dia T cell ni kita panggil dia immune system, immune defense lah, yang dia berperang, dia lawan balik cancer cell, dan that means Ganoderma dapat membantu T cell kita berperang dengan cancer cell. Okey, faham tak? Sebab itu kenapa dia boleh tingkatkan immune system. Itu untuk kanser. Kalau sakit-sakit lain pun, domam-domam ke, bila kita domam ni maknanya immune system kita low, rendah sikit. Tapi kalau HIV tu, habis dah dia punya immune system. Dan Ganoderma pun bagus juga sebab dia dapat meningkatkan juga yang sikit-sikit punya sistem, immune system. Tapi HIV selalunya macam tu lah, yang dia dah memang sikit-sikit dia punya T cell yang dimakan oleh jadi pernah juga dites untuk breast cancer, breast cancer ni dia test untuk green tea yang ada Ganoderma ni. Jadi dia bantu untuk slow down cancer cell pada patient yang ada breast cancer. Ini bukan saya cakap, ini study dan saya tolong nyampaikan untuk kita kongsi, tuan-tuan perempuan tahulah kenapa organo gold yang ada green tea ke ataupun yang kopi dia pun yang ada organo ni, yang ada Ganoderma ni bagus. Tapi bagus tak bermakna kena makan 10 kali satu hari. Tuan-tuan pun kena ingat, sebab itu saya tentu tadi healthy eating konsep dia kena ada. Jadi jangan kita jadi tamak, okey kena makan 10 kali sebab nak cepat baik. Jangan datang daripada mulut kita. Tapi kalau patient punya perangai pula nak cepat baik, dia akan makan juga 10 kali. Jangan. Saya jumpa ramai patient macam tu. Baik doktor atau farmasi bagi tahu 2 kali je ubat tu, dia pun ikut. Tapi kalau pantang jumpa herba ke ataupun pucuk-pucuk daun ke, pernah patient saya jumpa ada orang kata, dia kata seorang jiran sebelah kata minum rebus air akar kayu ni atau air pucuk apa tadi kata dia rebus, dia minum sampai bergantang-gantang 1 hari 2 hari. Jadi tuan-tuan, buah pinggang dia rosak, darah tinggi tak hilang, buah pinggang pula rosak. Lepas 2 minggu mati. Buah pinggang dia tak sedar, buah pinggang dia rosak, tahu-tahu bengkak je badan, tak boleh kencing, dah toksik satu badan, tinggal. Tolonglah. Jadi patient punya perangai, kadang kita mungkin akan jadi patient satu hari nanti kita tak tahu. Jangan belakang, aku bukan patient tak. Satu hari nanti mungkin kita akan jadi patient, kita akan jadi pesakit, yang sakit, orang sakit kan. Jadi bila kita jadi orang sakit, jangan kita pula ingat nak cepat baik kita kena makan banyak-banyak. Tak, dia ada faktoran dia. Setiap benda ada faktoran dia. Itu sebab Al-Quran dan hadis turunkan dan dibekakkan oleh Rasulullah pada kita untuk mengatur kehidupan kita supaya jadi cantik, supaya elok.